Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI perlu meneruskan jihad memerangi orang tengah dalam usaha mengawal kos sara hidup yang meningkat, kata Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Perdana Menteri berkata langkah itu boleh dilaksanakan menerusi strategi penguasaan rantaian bekalan dengan kerjasama agensi di bawah kementerian. Perdana Menteri berkata demikian ketika berucap merasmikan Pameran Pertanian, Horticulture dan Agro Pelancongan Malaysia MAHA 2022 di Taman Expo Pertanian Malaysia MAIPS di Serdang pada Sabtu. Yang terhadir Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi, Timbalan Menteri 1, Datuk Seri Ahmad Hamzah dan Timbalan Menteri 2, Dr. Nik Muhammad Zawawi Saleh. Ismail Sabri berkata beliau pernah mengisytiharkan jihad memerangi orang tengah pada 2014 ketika menerajui Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani. Di balik perbincangan rantaian bekalan makanan dunia, kerajaan terus kekal komitmen dalam mengurus isu kekurangan bekalan makanan biarpun berdepan dengan pelbagai kekangan. Justru, kerajaan berusaha menangani manipulasi orang tengah dan kewujudan kartel dalam sektor pertanian dan rangkaian bekalan makanan yang menyebabkan kenaikan harga barang dan inflasi. Malam, MYCC ataupun Suruhanjaya Persaingan Malaysia telah mengeluarkan keputusan cadangan terhadap 5% makanan ternakan yang bersekongkol dalam menaikkan harga makanan ayam. Ini amaran kerajaan terhadap mana-mana kartel yang cuba memanipulasi harga dan pasar.